السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إلى هدرة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بسر أسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلى والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم وقال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في رسول الله أسوة حسنة لبن كان يرجو الله اليوم الآخر وذكر الله كثيرا أما بعد الحمد لله Pertama sekali marilah sama-sama kita mengucapkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah rahmat Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi Allah Taala memanjangkan umur kita di dalam ketaatan. Alhamdulillah. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan menyambung kembali ke pengajian kitab kita iaitu kitab Risalah Adab Suluk Murid. Bagi Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad Al-Hadrami Asy-Syafi'i Al rahimahullahu taala. Jadi sebelum kita baca kitab kita, suka kita untuk memperingati kembali uh, berkenaan dengan uh, bulan kelahiran nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi alhamdulillah kita sangat beruntung. Uh, kita sangat beruntung kerana Allah Taala menjadikan kita sebagai umatnya nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kita uh, itu bukanlah nikmat yang kita pilih. Uh, yang mana Allah Taala jadikan kita ni sebagai umat nabinya anak kekasihnya iaitu junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu bukanlah pilihan kita. Tak ada. Ah Allah Taala yang yang memilih kita menjadi umat dia. sehingga kalau kita tengok kisah-kisah ada nabi-nabi ataupun sebagaimana nabi Musa apabila dia melihat kelebihan yang ada pada umat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga dia nak menjadi antara dia minta nak menjadi tergolong dalam umat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa pun sama juga. Nabi Isa pun sama juga ah minta dan banyak-banyak lagi lah jadi alhamdulillah Allah Taala pilih kita sebagai umatnya sebab itulah kita kena banyak-banyak bersyukur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah Taala mengangkat darjat nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke makam yang sangat tinggi makam nabi kita diangkat oleh Allah Subhanahu taala ke makam yang tingkat yang sangat-sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok banyak kisah-kisah berkenaan dengan Allah Ta'ala mengangkat kedudukan Nabi SAW yang sangat tinggi di sisinya. Antaranya apa? Allah Ta'ala berfirman, Wa rafa'na laka thikrah. Sebenarnya kami mengangkat akan sebutan kamu. Sebab itulah sebutan Nabi kita Muhammad SAW sentiasa ada di bibir-bibir para kekasih-kekasih muhibbinnya. Ha, tidak putus-putus. Kalau kita tengok Nabi SAW meninggalkan kita sudah lama. Kan? Seribu, sudah hampir 1,500 tahun. Hampir 1,500 tahun. Tapi sebutan Nabi SAW sentiasa uh, kita dengar. Ha, ha, sentiasa kita dengar. Ha, bersalahan dengan umat-umat yang terdahulu. Bersalahan dengan Nabi-Nabi yang yang terdahulu. Ha. Nabi SAW Allah Ta'ala angkat kedudukan Nabi SAW semenjak di alam arwah lagi. Nah, kalau kita tengok Allah Ta'ala mengangkat kedudukan Nabi kita Semuanya di alam arwah lagi. Alam arwah ah ha, kata uh, setengah ulama ketika mana Allah Taala menciptakan roh kita dulu, Allah Taala menciptakan roh kita ni secara serentak semua sekali. Dan Allah Taala letakkan roh kita di, di satu wadi yang dinamakan wadi Nu'man. Kemudian Allah Taala menyeru kita ketika tu. Allah Taala seru roh kita ah. Ha. Alastu bi rabbikum? Allah tanya ah. Ha. Tanya yang kata, adakah kamu bersaksi bahawasanya aku ini Tuhan kamu? Alastu bi rabbikum. Maka kata setengah ulama, roh yang mula-mula sekali yang menjawab suruhan Allah Taala itu adalah roh Nabi kita Muhammad Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Kata, kalu bala syahidina. Itu ha, yang kata yang menyahut suruhan yang mula-mula sekali itu adalah roh Nabi kita Muhammad Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Itu nak menunjukkan ketinggian Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam semenjak di alam arwah lagi. Ha, semenjak di alam arwah lagi. Dan ketika mana Nabi SAW dilahirkan dunia, ke dunia, itu jelaslah banyak kalau kita tengok kisah-kisah yang kita dengar para asas azah kita menceritakan berkenaan dengan dengan ketinggian makam Nabi kita Muhammad SAW. Ha, antaranya apa? Antaranya Allah SWT, Allah Taala kata, وَمَا wa, wa ka rahmatan إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Tidaklah aku yang Allah telah kata mengutuskan kamu wahai Muhammad itu melainkan untuk Muhammad rasulna ka illa rahmatan lil alamin untuk memberi rahmat kepada seluruh seluruh alam. Jadi alam kat sini kata guru saya bukan selepas kelahiran nabi saja. Alam di sini sebelum kelahiran nabi semenjak daripada dulu lagi dan masa-masa ke semasa masa hayat nabi dan selepas kewafatan nabi hingga bila hinggalah ke hari hari kiamat. Hingga ke Hari Kiamat. Dan katanya lebih lagi. Kalau kita tengok banyak. Para binatang. Batu. Pokok. Mengambil bahagian masing-masing. Yang lalainya adalah. Kita manusia dan jin. Dua golongan ni saja Yang sering melupakan. Akan Nabi Muhammad SAW. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala menjadikan kita. Tergolong dalam golongan orang yang mendapat bahagian daripada kasih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan antaranya lagi dalam kubur ah. Dalam kubur ah tidak kita tak tidak pernah dengar pun satu kisah yang mana yang soreh yang mana Allah Taala datangkan nabi yang lain selain nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah ketika mana kita dalam kubur esok-esok Allah Taala tanya malaikat buat mari tanya mari seorang lelaki-lelaki ah malaikat akan tanya siapa lelaki-lelaki ni? Ha, maka ketika itu jika sekiranya kita mati dalam keadaan ha, beriman dan bertakwa, maka kita akan kenal siapa lelaki-lelaki itu. Ha, tapi jika sekiranya sebaliknya, na'udzubillah, ha, maka kita tak kenal. Ha, yang tu lelaki yang dibawa datang oleh malaikat itu adalah Nabi kita Muhammad SAW. Ha, dan mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan, golongan orang yang mengenal Nabi kita Muhammad SAW. Sebab apa? Sebabnya ada orang yang yang tidak kenal Nabi. Ha, ada orang yang yang tidak kenal nabi Bagaimana ya. ha, sebagaimana yang kita biasa dengar kisah yang Saidatina Aisyah itulah ah ha, yang jatuh jarum tu kan ha, jatuh jarum tu kemudian masuknya nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian ha, cahaya yang terpancar daripada ha, wajah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi sehingga menyebabkan Saidina Aisyah jumpa jarum tu ha, bila jumpa maka ha, secara ringkasannya ha, maka Saidina Aisyah kata Allah sungguh indahnya ha wajah kamu ha, ada ke orang yang tak melihat ha, keindahan wajahmu ni ha, maka nabi sallallahu alaihi wasallam kata ada ada orang yang tak dapat melihat keindahan wajah Nabi Muhammad SAW. alaihi wasallam. siapa? Nabi SAW kata iaitu orang yang bakhil. orang yang bakhil. Kemudian Nabi Tuhan lagi maksudnya orang yang bakhil itu apabila dia mendengar nama aku disebut di sisi dia wala musalli alaih dan dia tidak berselawat kepada aku. Maka orang itu adalah orang yang yang rugi. Rugi ya orang yang yang rugi. Okey habis. Dan antaranya lagi di mahsyar pun sama juga. Di mahsyar Esok ketika mana kita di mahsyar esok-esok ah -esok, ketika mana ah kita sudah tidak tahan dengan dengan azab seksaan di pada mahsyar esok-esok kemudian kita pun ketika itu teringat sini kita ada ayah maka kita pun pergi cari pergi cari Nabi Adam pergi cari Nabi Idris semuanya semuanya kata nafsi-nafsi kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam menyimpan doa khusus doa yang doa yang setiap nabi ada doa yang yang makbul itu Nabi SAW simpankan untuk untuk kita di di mahsyar esok. ah itulah. Ha, maka malanglah bagi orang yang yang tidak merindui Nabi Muhammad SAW. Antara hak yang perlu kita tunaikan kepada Nabi kita tu ada secara umumnya ada tiga. Secara tafsirnya ada enam. Nah, ha, itu kata guru saya. Yang pertama sekali iaitu ma'rifah. Itu kenal Nabi. Ha, kita hak kita yang perlu kita tunaikan kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu ada enam ataupun yang cara besarnya tiga yang pertama itu makrifah kita kenal nabi sallallahu ha, alaihi wasallam itu kat mana pun maksudnya kita kena kena cana kita kena cari tahu berkenaan dengan nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam kemudian selepas makrifah selepas kita kenal nabi sallallahu alaihi wasallam maka baru lah timbul eh, timbul eh, poin yang kedua ataupun butir yang kedua iaitu butih eh, mahabbah kasih ha, bila kita kenal baru timbul mahabbah baru kasih. Kalau kita tak kenal Nabi SAW, maka tak timbul bukti mahabbah. Ha, tak timbul putih mahabbah. Sebab apa? Sebabnya kita tidak kenal. apakah ha, pepatah malu biasa sebut dah? Ha, maka tak kenal, maka tak tak cinta. Ha, betul dah. Ha, maka apabila kita dapat mahabbah, eh, bukti mahabbah, bukti putih ma'rifah, kita kenal Nabi SAW, barulah timbul timbul mahabbah. Ha. Ha, kemudian selepas kita timbul mahabbah, barulah timbul yang ketiga iaitu, iaitu poin eh, itibak ataupun iqtidak ha, iaitu mengikut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ha, apabila kita dah kenal Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita dah kasih kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita nak tahu apakah Nabi yang benda-benda yang Nabi buat, apakah yang Nabi suruh, sunah sunnah-sunnahnya yang dia Ha, maka timbullah butir, butir it ittiba it, ataupun iktida it, maksudnya kita mengikuti segala apa yang Nabi SAW yang kerjakan sebab itulah para sahabat Sa Ibnu Ibnu Umar Abdullah Ibnu Umar anak Saidina Umar Al-Khattab dia mendapat gelaran syadidul mutaba'ah Orang yang sangat kuat mengikuti jenjok lakoh Nabi Muhammad SAW ha, sehingga, Sebab apa dapat gelaran tu? Sebab satu antaranya, nak katanya kuatnya Sayyidina ha, Abdullah ibnu Umar ni Mengikut Nabi SAW Satu ketika, eh, Nabi SAW berjalan lalu di satu dahan Ada dahan pokok ha, Bila lalu jalan tu, maka Nabi akan tunduk ha, Maka dia pun ikut juga, dia tunduk juga Ha, nak jadi ceritanya, apabila pokok sutu dah ditebang, dan Nabi SAW sudah wafat, apabila dia lalu jalan tu, maka dia tetap akan tunduk juga. Ha, kalau kita kira, ha, pokok dah tak ada dah. Lalu gitu pun tak ada masalah dah. Tapi sebabkan dia tu syadil mutabah. Sangat mengikut. Kalau kita kira, maksudnya tidak ada faedah pun. Ha, ha, tak ada faedah, tak ada, ha, tak ada manfaat pun. Ha, dengan tunduk dia, sebab pokok tak ada dah. Ha, tapi sebab apa? Dia buat juga. Sebab apa? Sebabnya sangat, ha, sangat, kuatnya dia mengikuti sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, qadamu ala. Ah, maksudnya mengikut satu langkah satu langkah ah, mengikut jejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan dengan dengan sambutan kita pada bulan Rabiul Awal yang lalu, mudah-mudahan kita dapat menerapkan di dalam diri kita kasih menambahkan kasih kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Taala jadikan bulan Rabiul itu khusus bulan untuk kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita bulan tu memang kita sediakan untuk uh, tambahkan kasih kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk bekalan apa? Untuk bekalan untuk uh, untuknya untuk menambah kasih kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk kita bawa pada sebelah bulan yang lain. Sebelah bulan, uh, bulan Rabiul Awal itu, kita berqasidah, kita bermaulid, uh, kita berselawat, kita baca surah-surah Nabi, kita baca hadis-hadis Nabi itu seagar apa agar kita bawa kasih kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu pada sebelah bulan yang lain. Ah maksudnya bukan kita kasih kepada Nabi itu pada bulan Rabi'ah saja. Tidak. Ah bulan-bulan lain pun ah kita kasih juga kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey habis situ. Jadi insya-Allah kita akan menyambung kembali kitab pengajian kita. Ah tengok. Qolamusana wa rahimahullahu wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini aamiin rabbiyal alamin lan qala tengok. Faslon ini satu fasal pada menyatakan awal perjalanan. Ah kita dah baca dua rangka. Ah pada hari ini kita sambung balik wa ta'arrudu lin nafahati ma'murun bihi wa muraghabun fihi. Ah sampai situ Jadi kata musannif wa ta'arrudu lin nafahati dan menghadapkan diri itu ah, kepada segala anugerah, membentangkan diri kepada segala anugerah-anugerah Ah, anugerah, nafahat pemberian Allah Subhanahu Wa Taala itu itu adalah sesuatu perkara yang makmurun bihi yang yang dituntut dengannya. Ha, tu ah. Ha. Kemudian kata muslih lagi wa muraqabun fihi dan juga itu membentangkan diri kepada anugerah Allah Subhanahu taala itu juga. Itu sangatlah perkara yang yang di yang dituntut oleh syarak untuk kita, untuk kita mengerjakannya. Ha. Nah, ini sambungan pada a uh, uh, pembicaraan kita yang lalu lah. yang lalu muslih kita kepada kita eh uh, i'lam anna awal tariqi ba'itun qawiyyun yuqdhafu fi qalbi al-'abdi yuz'ijuhu wa yuqliquhu wa wa 'ala akhirah. maka petajuk yang kita uh, tengah bincangkan sekarang ini uh, Musanif nak ceritakan kepada kita uh, antara awal-awal perjalanan uh, seorang murid yang nak mendekatkan diri dia kepada Allah Subhanahu taala tu adalah uh, satu ba'is iaitu dorongan yang kuat yang mana dalam hati dia tu rasa nak kepada Allah Subhanahu taala, nak mendekatkan diri dia kepada Allah Subhanahu taala. Dia nak berubah, nak bertaubat. Ha, ha, maka ha, dia apabila dia rasa nak kepada Allah Subhanahu taala, maka dia bersegera bertaubat kepada Allah Subhanahu taala dan meninggalkan segala perkara yang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang telah kita kita baca pada penyampaian kita yang lalu. Kemudian ni kata kepada kita bahawasanya dorongan tadi hidayah itu merupakan tentera Allah yang bangsa bantuinah. Dengan adanya dorongan tadi itu ah maka dapat menghindarkan kita daripada segala maksiat dan juga ah mendorong kita untuk buat ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. dan dorongan tadilah yang menyebabkan kita mendapat pertolongan inayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa Mil hidayah dan satu tanda daripada hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana Allah Ta'ala banyak Allah Ta'ala bukakan kepada hamba dia ketika mana Pertama sekali kita baca dulu iaitu ketika mana seorang tu takut bila timbul rasa takut kepada Allah SWT Maka yang menyebabkan dia itu ha, Menghampirkan diri dia kepada Allah SWT Kemudian watarrib Dan juga dia gemar kepada Allah SWT ha, Bila dia rindu ha, gemar kepada Allah SWT Maka dia mendekatkan diri dia kepada Allah SWT Watashwik dan juga dia rindu kepada Allah SWT ha, ha. Kemudian Wa dan nazri ila ahli Allah Ta'ala Wa nazri minhum wa qad yaku'u sababin dan juga kadang-kadang ada juga berlaku uh, tanpa sebab uh, itu yang yang terakhir yang kita baca dulu uh, kita berhenti dulu bulan 8 Uh, jadi kena perangkat sikit uh, Tidak tahu ingat lah. uh, Tak ingat lah uh, Ni bulan 10 dah uh, Bulan 8 lah hari itu tu uh, Bulan 8, uh, Jauh lah Allah masalah Allah. Okay habis tengok Jadi hari ni musuhnya kata kepada kita Wa ta'arudu li Ma'murun ma bihi Wa mugharrabun fihi dan ha, apabila kita mendapat dorongan tadi itu, maka kenalah kita membentangkan diri kita kepada anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya setiap hari ini Allah Taala membentangkan anafahat dia. Ha, setiap hari kita ni daripada pagi sampailah ke kita tidur ataupun hatta 24 jam kita ni Setiap masa tu ada waktu-waktu yang Allah Ta'ala kurniakan nafahat anugerah pemberian kurnian dia. Ha. Sebab itulah biasanya waktu kita kalau orang yang mengaji, kalau orang yang bekerja bekerjalah. Kalau orang yang belajar, bila dia baca kitab tak faham masa ni. Ha, maka guru kita pesan kepada, ah ha, baca pada masa lain pula. Baca pula. Baca pula. Boleh jadi apabila time berkena dengan masa yang kita baca tu, masa yang mana Allah Taala berikan nafahat dia. Allah Taala berikan kurniaan dia. Allah Taala curahkan rahmat dia. Oh maka ketika itu kita faham. Oh ada pernah pernah berlaku. Ha, kita waktu zaman belajar dulu pernah berlaku ah. Ha, maksudnya baca tak faham. Ah ha, baca pula masa lain. Bukan kita berhenti situ saja. baca lagi. Baca lagi. Ha, barulah ketika mana Allah Ta'ala limpahkan rahmat dia, maka kita faham. Sama lah juga macam kita kerja. kita kerja pun sama juga. Kadang-kadang tu kita buat ni tak jadi. Ha, ni tak jadi. Tak apa kita usaha lagi. Usaha lagi. Buat lagi. Buat lagi. Hinggalah kerja kita tu diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa mukarrabun fihi dan juga kita membentangkan diri kita itu dia balik kepada taarud tadi ha, wa mugharrabun tu ha, dia balik kepada wa taarudu ha, dan juga kita membentangkan diri kita kepada segala perkara yang diperintahkan yang dianjurkan itu pun itu pun dituntut ha, dituntut ah ha, ha. Maksudnya apabila kita nak kepada anugerah Allah Subhanahu taala, nak kepada rahmat Allah Subhanahu taala, tak boleh kita tunggu saja. Ha, dah buat ibadat, nak nak rahmat Allah taala, nak Ha, ah, Nabi buat benda. Ah, ha, tak apa, saya duduk saja je. Ah, ha, tak boleh. Ah, ha, tu bukan bukan jalan nang dia tu. Ah, ha, ha, ha. Tapi kalangan kita gitulah. Ah, ha, kerja sikit nak gaji banyak. Ah, ha, nak duduk saja. Ha, nak rezeki mai tu golek. Ah, ha, memang tak jadi adatnya tidak jadi. Ah, ha, tidak jadi eh. Okey. Qala in kamu yang musanna kata juga pula ha, okay, habis itu wal intizaru wal irtiqabu biduni taarudi wal luzumil babin hamkun wa ghabawatun ha, maka musanna kata Sedangkan wal intizaru kita menunggu. tunggu tunggu rezeki, tunggu tunggu kurniaan Allah Subhanahu taala, rahmat Allah taala tunggu. Ah. Wal irtiqabu dan juga kita mengharapkan Allah taala menaikkan maqam kita ah. Ah mengelokkan maksudnya mencomekan kehidupan kita apa semua tu, kita tunggu saja. tanpa bidu ni ta'arudi, tanpa kita membentangkan diri kita, tanpa kita kerja. tanpa kita buat amal ibadah. Ha, oh, tak buat. Nak nak? No. Nak. Uh, no. tapi buat ada amal ibadah tak buat. Uh, doa tak? Doa, doa juga. Semayang doa tak? Doa semayang Jadi Nak berhubung rezeki? Nak berhubung oh. uh, tapi buat ada amal-amal yang boleh menyebabkan murah rezeki? Oh, tak buat. Ha, uh, murah rezeki ni banyak. Ha, uh, nak murah rezeki kata guru saya ni banyak. Ha, uh, antaranya apa? Antaranya uh, semayang doa. Antaranya banyak istighfar. Yang pertama sekali adalah Takwa. Ah kita ada takwa wa may yattaqillaha saya ja'al lahu makhraja. yang mula-mula sekali. Haa, bila ada butir takwa maka haa, dia akan menerik rezeki. Ah akan teruk rezeki. rezeki kita akan jadi uh, jadi murah. Ah takwa ni buat apa yang Allah Taala suruh dan meninggalkan segala apa yang Allah Taala larang. Ah sebut mudah haa, nak buat bayar Sebut mudah ah. Ah qotot tu setiap tiap juga Jumaat sebut. tapi nak buat tu kita berdengar semua ha, tapi nak buat tu hak tu ah ha, payah ha, tapi payah tak payah pun kita kena usaha ha, kena ada usaha tu ah ha, kena ada usaha kita ah ha takwa ha, kemudian bersedekah ha, itu antara ha, antara perkara-perkara yang yang nak tarik rezeki eh kemudian antaranya lagi nikah ha, nikah pun antara perkara yang dapat menurut rezeki juga ha, antaranya sebab itulah banyak ah ha. ha, kalau tok tuk guru dulu bila mengadu nak mengadu ha, sesak miskin ha. tok guru kata, -kata ha, nikah Ha, sebab apa, nikah ni dia akan terik, terik rezeki. Ya. Ha, dan antaranya lagi anak. Ha, ada anak pun antara punca ha, menerik rezeki kita. Ha, okay, habis itu. Maka tengok, maka kena kerja lah. Ha, maksudnya kita kena bentangkan diri kita kepada anugerah yang Allah Ta'ala kurniakan tu. Ha, rahmat Allah SWT ni Allah Ta'ala curahkan kepada semua orang. Ha, Allah Ta Rahmat Allah Ta'ala kata ikut saya Allah Ta'ala turunkan ha, seperti air hujan Maksudnya air hujan ni ada tak? Tempat ni banyak, tempat ni sikit Ada, dok. Kalau turun tu sekaligus sama saja. Tapi tengoklah kepada bekas hati kita tu. Ha, tengok bekas hati kita tu bersih ke, kotor ke, besar ke, kecek ke, ha, comel ke, bocor ke. Ha, kalau sekiranya comel alhamdulillah. Ha, kalau kecek sikit cik, Kalau besar ha, banyaklah rahmat Allah taala. Ha, dia gitu. Ha, sebab itulah banyak patutnya biasanya orang nak murah rezeki apa semua ni banyak perkara yang yang nak jaga. Ha, tak tidur pagi antaranya. Ha. Cuma ni biasanya orang kerja ni dia jarang tidur pagi. Ha. biasanya Jumaat satu, jelah. Ha tu pun hari cuti ah. Ha. Jarang-jarang ah. -jarang. Ha. Tidur lah. Ha. tidaklah. Ha okey. Tengok wal intizaru wal irtiqabu biduni ta'arrudi wal uzumil babi hamkun wa ghabawatun maka kata musannih orang yang tunggu saja ah ha, tunggu rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala pengampunan Allah Subhanahu wa ta'ala ah dan juga mengharapkan Allah Ta'ala naaikkan eh ha, makam dia tu ke peringkat yang tinggi tetapi biduni ta'arrudi tanpa dia membentangkan diri dia kepada pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala nafaah Allah Subhanahu wa ta'ala kurnia Allah Subhanahu wa ta'ala walau zoomil bab dan juga dia tidak melazimkan bab pintu ha pintu Allah Subhanahu taala tidak juga ha tidak. ha tidak ah tak bertaubat nak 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 taubat nak tapi dah usaha tinggal dah tinggal ada masih ada ha maka ini kata musanne hamkun wa gawabatun ha hamkun ni tak cerdik ha tak cerdik wa wa gawabatun ha sama makna dua tu ha tunggulah ha sama saja ha, tak berapa nak nak cerdik ah ha tak jadi eh tak jadi kalau kita nak nak maksudnya kita nak duit banyak nak lebih nak kaya usaha pun kena lebih lah, ha gitu ha ni nak gaji banyak tapi kerja malas tak kerja macam mana nak nak gaji eh gabek nak gaji lebih macam mana? kita okay, tengok maka kata musanne kaifa macam mana Wa qad qala alaihi salatu wasalam telah sebab Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasalam Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahat ala fata'arradu laha. Ha, kata Nabi SAW, sesungguhnya bagi Tuhan kamu tu, fi ayyami dahrikum pada setiap hari-hari kamu tu, dan tahun-tahun kamu dahri hari, tahun. Hari dan tahun kamu itu, Nafahat, ada pemberian, ada anugerah yang Allah Ta'ala curahkan. Maka kata Nabi SAW, ala fata'arradu laha. Ha, maka Nabi suruh kita bentangkan diri kita. Ha, suruh pergi. Ha, pergi cari rezeki, pergi ha, bertaubat, ha, bersungguh usaha kita buat amal, buat taat. Ha, kena bentangkan diri kita untuk mendapatkan nafahat. Betul dah kita kata Allah Ta'ala maha pemurah. Ha, betul dah. Ha, tapi ha, bagi orang yang nak, ha, bagi orang yang nak, orang yang nak pengampunan. Ha, dia bangun tengah malam. Sebab itulah kita Bila ha, tengah-tengah malam Satu per tiga malam tu Allah Ta'ala seru kita Tengah-tengah kita tidur tu Allah Ta'ala seru Siapa yang ada hajat ni Syahyat aku tunaikan hajat dia Siapa yang nak nak pengampunan ni saya aku akan ampunkan dia. Allah telah suruh kita. Ha, tapi kita duduk mana ketika itu? Ha, kalau kita bangun dapatlah. Ha, kalau kita tidur, ha dapatlah. Ha, Allah Taala suruh saja kita. Ha cumanya ha, bahagian kita lah pula. Ha, ta'ar ala ha, fa Kita bentangkan ke bentangkan ke tidak diri kita kepada ha, pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Ha tu ah. Ha. Okey habis. Maka tengok Maka dia nak cerita kepada sini gini dia nak cerita ah ha, maksudnya ha, kesimpulannya dia nak cerita baizon tadi ha hidayah Allah taala tu ha kita kena ha, kena cari juga ah ha. ha, kadang-kadang tu Allah taala beri dengan macam-macam cara ha, ha cuma nya adakah diri kita tu bentangkan untuk mendapatkan hidayah tadi ke ataupun tidak ha, adakah kita menjaga hidayah tadi ataupun tidak ha kalau kita jaga alhamdulillah Ha, kalau kita tak jaga, ha, tak ada lah. Ha, peluang ni dia tak mari dua, tiga, empat kali. Ya. Ha, okay. Maka tak? Kalau misalnya, وَمَنْ أَقْرَمَهُ اللَّهُ بِهَذَا الْبَعِثِ Maka barang siapa yang dimuliakan oleh Allah SWT dengan ha, ha, dengan dorongan ini, ha, dengan hidayah ini, ha, asyarif as yang mulia, maka kata misalnya, فَلْيَعْرِفِ ya Maka ketahuilah. Ketahuilah ia, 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 ia seseorang tadi tu, al-murid tadi tu, qadrahu akan qadar dia al munif yang yang suci yang mulia kena mengetahui bahawasanya hadiah yang Allah Taala berikan kepada dia tu besar maksudnya Allah Taala pilih kita mari surah sejid Allah Taala pilih kita dulu duk nano main apa semua tiba-tiba sampai satu masa Allah Taala pilih kita mari duduk di surah sembahyang berjemaah Ha, Semahaya, sembahaya bila mari dengar mari dengar apa semua ha, maka itu adalah hidayah taufik daripada Allah Taala. maka kita kena jaga ha, maka kita kena kena jaga ha, apabila kita tak jaga nikmat yang Allah Taala beri ni ha, maka kita meremehkan antaranya kita meremehkan ha, mari isu saja je pun ah ha, kita meremehkan nikmat Allah Taala tu ha, nampak benda tu nampak macam kecil nampak macam mudah ha, maka apabila dia hilang ha, dia payah dah nak mari Ha, betul dah Gambar mana kita tengok? Ah, ha. ha, masa miskin, masa sesak, boleh mari surah sejid. Tapi bila Allah Ta'ala ha, bagi eh, limpahan rahmat dia, tiba-tiba jadi senang, ha, maka tak nampak dah surah sejid. Ha, tak nampak dah. Ha, dan bila tinggal lama dah, nak mari mula, eh, malu mata dah. Ha, malu mata dah. Ada? Ha, tak ha, marilah, payah dah. Ha, sebab itulah kita ni dituntut untuk mengingati Allah SWT tu baik ketika susah lah dan juga ketika senang. itu kita dituntut untuk mengeti Allah sentiasa, setiap masa. bukan ketika mana susah saja. bukan mana ketika mana terparak saja. susah dah bahasa tu baru ingat Allah Taala. Ah okay. okay, Maka ingatlah Allah Taala ketika mana kita senang, niscaya Allah Taala akan ingat kita ketika mana kita kita susah. Ah itulah. Okey abe. Qala wal ya'lam dan ketahuilah wahai murid annahu bahawa sungguhnya min a'zami ni'amillahi taala bahawa sungguhnya sebesar-besar nikmat Allah taala itu allati ta'ala alaihi atasnya ni murid dari itu allati la yuqaddaru qadruha yang mana nikmat dari itu tidak dapat dihitung akan qada dia ha, tak dapat dihitung wala ya bulugh syukruha dan juga tidak dapat nak nak hitung syukur tu ha, tak dapat nak terpenuhi tak dapat nak nak balas ha, syukur tu tidak dapat maksudnya cukup-cukup ha, uh, besar cukup-cukup hebat ni yang Allah telah berikan kepada kita ha itu lah. ginilah pengorbanan mak ayah kita sudahlah ha, pengorbanan mak ayah kita jaga kita pun kita tak terbalas dah ha, ini kan pula nikmat yang yang diberikan oleh Allah Subhanahu taala lebih lagilah ha, lebih lagilah kita tak boleh nak nak hitung sebab itulah kalau kita nikmat yang Allah berikan kepada kita ni cukup-cukup banyak. Sebab itulah kalau kita dengar jika sekiranya kita ambil air laut tu sebagai dakwat dan pokok kayu seluruh dunia ni sebagai pena kita nak tulis nikmat-nikmat yang Allah taala la tuhsuha. Tak boleh nak nak hitung. tak boleh nak nak hitung ah. Sebab itulah yang penting nikmat yang kita ada sekarang ni kita syukuri. Kita hargai. nikmat-nikmat ni nikmat seperti mana kata? Kata Sayyidina Umar. An-na'imu wahsyiyatun. Uh, nikmat yang kita ada ni, nikmat-nikmat ni yang kita ada, yang kita perolehi, yang Allah telah kurniakan kepada kita ni seperti apa? Seperti wahsyiyatun, kata Sayyidina Umar. Uh, seperti binatang liur. Uh, maka, qayyadu habis syukur. Maka ikatlah uh, nikmat kita tadi tu dengan tali, dengan tali syukur. Uh, kalau kita tidak bersyukur dengan apa yang kita ada, uh, maka... Uh, terlepas lah. Ha, terlepas, ha. Sebab itulah kita kena bersyukur dengan apa yang kita ada. Niscaya ha, syukur kita tu. Fa'in syak fa syakartum la'azidannakum. Niscaya Allah Ta'ala akan tambah lagi ni'mat ni yang Allah Ta'ala berikan kepada kepada kita. Ha. Wala'in kafartum. Jika, akan tapi jika sekiranya kita kufur kepada Allah SWT. Allah Ta'ala kata inna azabi la syadid. Sungguhnya azab Allah SWT tu tersangat tersangat pedih. Ha. Okey habis. Syukur ni tengoklah. Ha, syukur cara eh, anggota tubuh badan, ha, cara anggota tubuh badan, ha, duit cara duit, ha, anak cara anak, ha, isteri cara isteri yang ha, gitu Okay, okay. Maka fal <tosan> yubaligh fi syukrillahi ta'ala ala ma manahu manahahu wa aulahu. Maka kita bersungguh-sungguhlah. Ha, syukur ha, eh, bersyukur sungguhlah di atas apa yang Allah Taala kurniakan kepada kita. Ala ma manahahu <tosan> wa aulahu wah hatta apa yang Allah Taala berikan kepada kita tu yang maka ha, syukur kita sungguh-sungguh ha, wa -sungguh. ha. qasahu bihi min baina ashkali wa akrani dan Allah Taala telah memilih ha, diri, diri diri seseorang tu murid tadi tu ha, di antara ha, min ashkali antara manusia-manusia ha, Allah Ta'ala pilih dia wa akrani dan juga teman-teman dia kadang-kadang ha, tu kita ha, ha, duduk ka saing ha, ada orang yang Allah Ta'ala pilih. Ha, orang ni ni, ha, mari pergi surah sejik. Ha, orang ni duduk tepi surah sejik dah. Tapi tak siapa surah sejik. Ha, ni orang jauh siapa? Orang dekat tak siapa? Sebab apa? Sebab ni, wa khasuhu bihi. Allah Ta'ala pilih. Ha, Allah Ta'ala pilih orang tu untuk mari ke ke surah sejik. Ha, untuk mari dengar apa semua tu, Allah Ta'ala pilih. Ha, bukannya kehendak kita tidak. Ha. Dan apabila Allah Ta'ala pilih kita mari surah sejik, mari dengar, maka kena sungguh lah. Kena mari, kena sungguh. Jangan buat lebih kurang. Jangan buat lebih kurang. Sebab apa sebabnya kita belajar ni, kita nak memenuhi, kita nak baiki fardu'ain kita. Kita nak baiki fardu'ain kita. Maka, bila kita nak baiki fardu'ain kita, maka kena sungguh. Kena sungguh atau ain yang dituntut kita macam yang kita cerita dulu awal-awal dulu ha tak banyak ah ha, sikit sajalah ha, maka kita kena sungguh sikit sajalah ha. nah cuma nya bagi kita orang kampung nak pelepas fardu ain kita kata guru saya ha kita orang apa maksudnya nak menghafal pun tak pandai dah nak baca apa semua nak buka kitab anda reti dah dak dah ha, ha maksudnya kita dah umur 60 70 ni nak buka kitab tu payahlah ha, hanya orang pilihan Allah taala sajalah ha nak pelepas fardu ain ke mana? Ha, Ustaz baca pun tak ingat juga. nak lepas fardu ain kita tu, kita belajar lah. Ha, ain kita tu, ha, tauhid, fiqah, tasawuf kita tu, sampai bila? Ha, sampai ke mati. belajar semua tu tiap hari. Belajar, belajar, belajar. Ha. Ha, maka barulah boleh lepas. boleh lepas Tuntutan tu. Ha, tuntutang fardu ain. belajar tu. okay, habis. Tengok qala fakan min muslimin berapa ramai kata musanneh daripada orang muslim orang Islam Balag umruhu 80 sana. Ah sampai umur dia 80 tahun dah. Ah 80 tahun dah. Wa akthar wa bahkan lebih dan dan lebih lagi daripada 80. Akan tetapi malangnya lam yajid hadzal ba'ith. Akan tetapi tidak boleh dorongan ni. Ah hidayah ni tak boleh. Ah umur 80 tu Gihiling healing patah lagi. Ha, patutnya kita 80 ni healing kat Surah Sejid dah. Tempat healing kita. Ha, ni 80 pergi healing patah lagi. Ha, tak ada. Duduk eh. saja Tak boleh benda kot. Lalu duduk zikir tahan juga. Ha, ni duduk dengar tengok orang lalu lalang. Main gitu je. Umur berapa? 80 dah. Rumah kata pergi, kubur kata mari dah. Ha, tapi ha, ada tak rasa nak dekatkan diri kepada Allah Subhanahu Taala Rasa penyesalan, rasa dosa banyak, eh, uh, uh, rasa amalan kurang, nak baiki amalan ada tak? Tak ada rasa. Ada. Ada eh. Uh, umur 80 dah. Oleh adat kita kat 80 ni, uh, ingat ke mati uh, Ada cara dah benda lain tu. Uh, bak harta-harta pun tak temuk dah. Uh, ah, uh, tapi ada orang yang tak boleh dorongan ni. Ha, uh, maka jika sekiranya kita boleh, maka kena syukur sangat-sangat. Ha kena jaga, ha kena hargai ni yang Allah Taala berikan kepada kita tu. Ha jangan nampak benda tu benda kecil. Ha walam qala ha. lam yajid hadzal ba'si. Tak dapat dorongan ni, hidayah ni tidak boleh. Walam yatrukhu yawman minad dahri. Tak pernah ketuk pun pintu Allah SWT. Wa ya Taala yatruk. Ini kenanya, ini ha balarah dia kan. Ha. Maksudnya tidak pernah pun Hati dia tu terketuk satu hari pun nak bertaubat, nak mendekatkan diri dia kepada Allah SWT, tak ada. Ha, tak ada rasa pun. Ha, Walaupun dah terparak, dah susah apa semua pun, tak rasa juga. Ha, sungguh malanglah bagi orang. orang ni. Ha, okay, habis. kita tengok. Qala wa'ala al-muridi dan sayugi dan hendaklah atas murid tadi tu. Ha, murid ni orang yang nak kepada Allah SWT. Orang yang nak redha Allah SWT hamba apabila iyyaj tahida bahawa bersungguhlah ia ia murid fit taqwiyatihi pada menguatkannya ni albais hidayah dari itu ah maksudnya hidayah tadi tu boleh berkurang bais dorongan tadi tu boleh berkurang dan boleh menambah ah boleh jadi kuat dan boleh boleh jadi daif eh, lemah maka kata musannih kat sini Apabila seorang murid itu dah mendapat dorongan tadi hidayah tadi rasa diri dia nak ke dekat, dekatkan diri dia kepada Allah SWT nak berubah dah umur 40 dah ha, kita biasa dengar dah kalau umur 40 ni dah berubah dah mari surah sejid lagi ni ha, memang gelak gambar dah ha, maka kita dah umur 40 dah ni ha, maka kita ubah cara hidup kita mari dah surah sejid baiki ilmu fardu'an kita apa semua ha, maka kata musuhani wal muridi dan hendaklah atas murid tadi tu ayyajtahida kena dia bersungguh ah fi taqwiyatihi pada menguatkannya nyai ba'is tadi tu kena bersungguh musuh ni tak ayat kena bersungguh kena jaga dengan kena kuatkan saja dak dia buat mari tahida kena bersungguh ingat konsep mujahadah ni dia banyak benda kita kena korban abila kata mujahadah maksudnya banyak benda kita kena korban masa kita dengan anak bini kita kena korban duit kita kena korban apa mujahadah tu mujahadah Ha, masa kita dengan hobi kita dulu zaman muda dulu ha, main hobi semua ha, bila kita dah berumur dah rasa dah ni ha, kita dah kurang dah mujahadah kita dah tu ha mujahadah kita dah ha usaha kita baca Quran biar pandai ha, belajar kita apa semua ha, ha, ha. itu mujahadah ha, kena ber, bersungguh konsep dia bersungguh dan konsep mujahadah ni dia kena sikit-sikit maksudnya ha, contohnya macam nak khosyok contohnya ha, kita rasa nak nak belajar usahakan sembahyang kita ni khosyok. Ha, maka kita buat sikit-sikit. Hari ni kita khosyok, kita usahakan seminit. Ataupun rakaat pertama tu, kita usahakan tak mikir kemudian lain dah. Hanya fikirkan Allah SWT sahaja. Ha, kemudian, ha, esok ha, tambah sikit. Tambah sikit. Ha, itu contohnya. Ataupun sifat marah kita. Ha, sifat marah. Contohnya, kita ada sifat marah. Dia boleh selih sikit, coket sikit juga. Ah, nak marah selalu. Ha, maka, bila kita rasa dah eh ni sifat mazmumah ni, sifat marah ni, sifat tak molek ni. Nabi kata la tardab, la tarbab jangan marah, jangan marah. Maka kita usahakan daripada kita hak marah banyak kuat marah tu kita kurang sikit, kurang sikit, kurang sikit. Ha tu kena bermujahadah. Kena mujahadah. Ha, sebelum kita boleh pecah habis dah ha, sifat mazmumah tadi tu. Ha, kena bermujahadah. Qala wa hifzihi dan juga menjaganya menjaganya dorongan tadi. Ha, kena jaga. Ha, kena menjaga dorongan tadi. Ha, ha, kena jaga. Jaga nak jaga ke mana? Ha, nanti Musa ni buat mari. macam mana kita nak nak menjaga ba'is tadi, dorongan tadi, hidayah tadi daripada daripada hilang daripada kita kan. Qala wa ijabatihi dan menyambut seruang ataupun menyam, menyambut Uh, menerima uh, ijabah ni sambut terima uh, dorongan tadi yang Allah Taala beri yang kita uh, kita sambut ak uh, ni yang aku masukkan kata musanne hadzal baith yang ini dorongan ini uh, Ya ini uh, dorongan ni dorongan uh, hidayah lah uh, hidayah yang Allah Taala berikan kepada kita kita jadi rasa nak mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Taala rasa nak berubah rasa nak tinggalkan maksiat nak buat taat ah. uh, tu dorongan tu uh, maka tiga perkara ni Tiga perkara ni kata musanah kena mujahadah. Kita kena bersungguh. jangan buat lebih kurang. jangan buat lebih kurang. Takwa tak, pada menguatkan dia, pada menjaganya dan juga pada menyambut dorongan tadi. kena kena bermujahadah. Maka kata musanah fataqwiyatuhu, maka salah satu cara kita nak menguatkan he, hidayah tadi, dorongan tadi itu adalah yang pertama kata musanah bizikrillah iaitu dengan kita perbanyakkan menyebut Allah ataupun berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. ini salah satu cara kita nak nak menguatkan dorongan tadi. Ha tu cara dia lah. Ha lari dah. Macam kita dah cerita dah sebelum ni, ilmu tasawuf ni ilmu yang mencara yang membicarakan berkenaan dengan hati. Dan alat kita nak bersih hati tu dengan dengan zikir. Likulli syai'in mithqalah. setiap satu tu ada pengilak dia. Wa misqatul qalbi zikrullah. Dan pengilak bagi hati tu adalah adalah kita banyak berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, macam kita sebut tadi lah Ayat Quran yang mula-mula kita baca tadi Laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanah ha, Pada diri Nabi SAW tu Ada contoh tauladan yang cukup baik Zohir batin Nabi Bukan Zohir saja Kebanyakan kita ni ambil Zohir saja ha, Pakaian cara Nabi Siwak cara Nabi Pakai piyuh cara Nabi ha, Tetapi di sana kita Allah Ta'ala kata Walakarkana fi rasulillahi uswatun hasanah Contoh taladan Ta yang baik tu Zohir dan batinnya ha, Maka kita kena ambil tu Zohir batin Yang batin ni yang banyak orang cuai kan Banyak orang dok cana Sifat lemah lembut Nabi Sifat penyabur Nabi ha, Zikir yang Nabi ajarkan kepada kita ha, Yang tu yang kita tak ambil Ha, sifat mahmudah yang ada dari diri Nabi tu. Ha, yang tu kita dah ambil. Ha, yang tu kita dah ambil. Ha. Maka kita usahalah dengan kita belajar ni. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan kita dapat mencontohi Nabi kita. Zahir dan dan batin. Itu ha, tu yang paling penting sekali. Ha. Ya. Okay, habis. Ya. Allah Ta'ala kata. Laqad kana fi rasulillah usatun hasanah liman kana irjullaha wal yaumil akhir. Bagi orang yang nak Allah Ta'ala dan juga nak hari akhirat. Ah, ha, kemudian yang terakhir wa zakkarallaha katsiran dan juga kena banyak berzikrullah. Banyak menyebut Allah, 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 Allah. Ha, tu ah, ha. ha, kena banyak, tak cukup. Sebab itulah kata guru saya kita nak redha Allah Taala ni kena tiga sahaja. Nak rahmat Allah Taala, nak redha Allah Taala, nak hari akhirat dan juga yang ketiga kena banyak berzikir kepada Allah Subhanahu Taala maka kok-kok mana pun kita kena usahalah untuk perbanyakkan berzikir kepada Allah SWT. Ha, dan ayat-ayat Quran yang kita baca dalam Quran, banyak Allah Taala sebutkan berkenaan dengan zikir, itu lebih banyak daripada ayat semahyang puasa lebih banyak. itu nak menunjukkan bahawa sebenarnya pentingnya kita berzikir kepada Allah SWT. Ha, jadi penting, penting kita banyak menyebut nama Allah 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 Taala tu kan Tuhan yang menciptakan kita Tuhan kita uh, uh, maka semestinya lah kita sebut nama dia tu ada uh, ada faedahnya uh, bukannya kosong tak ada makna apa semua tak ada uh, dalam Allah tu ada empat la ilaha illallah uluhiyah Allah Taala tu ada empat perkara uh, bukan kosong orang kata kosong kosong mana kau uh, ada empat perkara tu yang pertama sekali istighna an kulima siwa Allah Taala tidak berhajat kepada segala sesuatu. Kemudian iftiqar ilahi kulima ada segala sesuatu semuanya berhajat kepada Allah Swt. Kemudian istiqah ibadah yang kita berhak beribadah kepadanya. Yang terakhir wajib al yang wajib wujud itu dalam Allah tu saja. Ingat. La ilaha illallah kita tu macam kita dah cerita dulu. yang kita nafikan ilah kat situ yang kita nafikan tu ialah Allah Tuhan Tuhan yang sama sifat dia, zat dia, af'al dia sama macam Allah Ta'ala. Ha, bukannya ilah kat situ bukan patung berhala. lah La ilaha illallah tu. ilah kat situ tu bukan patung berhala. Berhala, patung berhala tu itu adalah batu kayu. Ha, bukan bukan Tuhan tu. Ha. Ha, okay, ha, kena betul lah. Ha, La ilaha illallah kita tu. Okay, habis, tengok. Maka kata musuhannya fatah Maka cara, satu cara kita nak menguatkan Ba'is tadi, dorongan tadi yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita tu dengan berzikir lillah itu dengan banyak kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ah, ha. kan ada satu kisah yang kita biasa dengar. Ah, ha. Nabi SAW alaihi kata perbaharui lah iman kamu. nah, sahabat tanya macam mana nak perbaharui iman kami ya Rasulullah? Maka Rasulullah kata perbanyakkan sebut la ilaha illallah. Ah, ha. ha. ah, ha. nak perbaharui iman kita. Maksudnya nak kuatkan iman kita lah tu. Ha. kena banyak sebut la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, ha. tu ah. Ha. Ha, jadi kita Alhamdulillah lah. Setiap kali tahlil tu, ha, ada sebut kita kan. Ha, kita tahlil kepada arwah apa semua tu, ada juga zikir tu. Ha, cumanya yang lebih bagusnya kita tambah lagi. Ha, jangan tunggu ada kematian baru kita nak bertahlil. Ha, dan apabila kita dijemput untuk bertahlil, kita tahlil tu janganlah. Kita kena ingat ha, Kita orang tuan rumah, panggil rumah dia tu, suruh tahlil tu, suruh hadiahkan pahala tahlil tu kepada arwah. Ha, tu yang dia buat makan tu. <laughs> kita pergi tahlil, boleh ke kita dah? Pah makan boleh ke kita pula? ha, uh, ada apalah. Tuan rumah habis piti dah. Ingatkan zikir tadi tu. Ha, uh, tu ni ala ke arwah ayah dia ke mak dia ke. Uh, apa boleh ke dia juga? Kita pergi makan. Uh, tu kena ingat. ah Kita orang surah, orang masjid. Bila orang panggil buat tahlil tu. Maksudnya dia suruh kita berzikir, bertahlil tu. Untuk hadiahkan kepada si arwah lah. Ha, kita kena tahu lah tu. <laughs> jangan kita buat lebih kurang gitu. Ha, nanya kau tuan rumah. Ha, boleh ke dia belaka? Ha, ha, pahala pun boleh ke dia. Ha, perut pun boleh ke dia juga. Ha, ada apa. Ha, okay, habis. Maka ha, hendaklah kita nak kuatkan ha, dorongan tadi tu dengan menyebut nama Allah Subhanahu SWT. Ha, sebut Allah SWT. Ha. Tengok kemudian yang seterusnya wal fikri fi ma indallah dan salah satu cara kita nak kuatkan lagi dorongan yang Allah Taala kurniakan kepada kita tu adalah dengan dengan kita banyakkan fikirkan apa yang ada di sisi Allah Subhanahuwataala. Ah dari segi rahmatnya, azabnya yang Allah Taala sediakan bagi orang yang ingkar, kena fikirkan tu. Maka apabila kita banyak berfikir, ah kan akan apa ah, Allah Subhanahu Wa Taala akan kemurahan Allah Subhanahu Wa Taala rahmat Allah Subhanahu Wa Taala maka ah, fikir ini dapat me, uh, menguatkan dorongan itu ah, dorongan tu ah. sebab itulah bila berzikir ni dia kena uh, sel, uh, dia kena uh, gandingkan dengan berfikir kita apabila kita belajar zikir, guru kita akan ajar guna. Apabila kita berzikir tu Allah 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 tu, fikiran kita tu jangan biar melayang, dok ingat ke kebun ke laut ke kedai ke dak, tahu tak boh. ketika itu ulama ataupun ketika itu guru kita akan ajar guna. Kita mana kita berzikir Allah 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 tu, fikiran kita tu fikirkan akan Allah Subhanahu Taala. Fikirkan fikir akan, akan kewujudan Allah. Maksudnya, yang penting kita zikir tu fikir Allah SWT. Ingat kepada Allah SWT. Kita istighfar tu ingat dosa kita apa semua. Ha, tu. Bukannya kita istighfar, minta ampun kepada Allah SWT. Tapi kok, ha, hati ke lain, fikiran ke lain, Mulut, oh, astagfirullah, astagfirullah. Ha, jadi, kita nak minta rahmat Allah Taala, Kita nak minta pengampunan Allah SWT. Tapi dalam masa yang sama, kita buat perkara yang yang menjauhkan daripada rahmat Allah SWT. Ha, sebab itulah apabila kita istighfar maka kita hadirkan dalam hati kita tu ha, kita ni banyak dosa kita ni minta ampun kepada Allah SWT ha, tu lah. ha, okay, habis. maka berzikir itu kena gandingkan dengan dengan berfikir ha, sebab itulah kita bila kita berzikir ha, bila ada tahlil ke ha, arwah ke dan sebagainya kita berzikir ilah ilah ilallah tu ha, yang kita ada dalam fikiran kita hati kita tu ha, kebesaran Allah SWT kesempurnaan Allah SWT ha, tu lah Ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada penolong sebaik-baik penolong tu melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhan kita yang Maha Pengasih, yang Maha penyayang, penyayang kepada kepada kita. Tengok qala wal mujalasati li ahli Allah dan juga uh, duduk bersama dengan ahli Allah. Ini salah satu cara kita nak nak menguatkan dorongan kita tadi. Dorongan yang Allah Taala kurniakan kepada kita tu. Dorongan tu kita nak kuatkan dengan kita duduk di dalam majlis Ahlillah. Ha, sebab apa? Sebabnya, apabila kita duduk bersama dengan orang-orang Ahlillah, orang soleh ni, dia tidak bercakap melainkan apa yang Allah Ta'ala ridu. Ha, dia tak buat melainkan apa yang Allah Ta'ala ridu. Ha, apa yang Nabi suruh. Ha, maka, apabila ha, kita duduk dengan dia, maka kita akan dapat ha, saki-baki ataupun PA perangai dia, akhlak dia tu, kita akan boleh meresap. Ha, sebab apa? Sebabnya, kan Nabi SAW kata dah, Ha, kalau nak tengok agama seseorang tu, maka tengoklah dengan siapa dia berkawan. Ha, kalau dia berkawan dengan orang baik, maka baiklah dia. Ha, kalau dia berkawan tu dengan orang yang tak comel, ha, maka oleh adat kau tak comel lah dia. Ha, gitu, ha, Maka sebab itulah kena pilih kena pilih kawan. Jika sekiranya kita berkawan dengan orang soleh, ahli wali Allah, ha, maka kita akan boleh juga bahagian daripada daripada uh, daripada akhlak-akhlak uh, mereka uh, ataupun daripada keberkahan mereka tu kita akan akan boleh. Uh, sebab itulah kena banyak kita duduk bersama dengan orang soleh. Dia uh, sebab apa? Sebabnya ada hadis Nabi SAW alaihi kata uh, Nabi kata tidak akan masuk neraka lah orang yang tengok aku dan orang yang tengok melihat orang yang tengok aku maksudnya okey uh, jika sekiranya orang tu tengok nabi uh, orang tu tak masuk neraka ataupun orang yang tengok orang, orang yang melihat orang yang tengok aku maksudnya tabiin tengok sahabat Ha, sahabat kan tengok nabi kan ha, jadi tabiin tengok sahabat ha, maka termasuk dalam dalam golongan tadi Maksudnya nabi kata dia, dia masuk syurga dia masuk neraka orang yang tengok dapat tengok nabi SAW alaihi ha, tengok dengan dengan hakikat dengan uh, dengan uh, kasih lah ha, bukan tengok tu dengan permusuhan ha, tengok tabiin kemudian nabi kata orang yang tengok bah, masuk uh, tidak akan suatu neraka lagi orang yang tengok uh, tengok apa melihat orang yang melihat aku Oh, gitulah maksudnya tabi' tabi'in tengok tabi'in. Ha, ah, tabi'in tengok sahabat, sahabat tengok nabi. Tengok tabi'in tu pun sama juga dapat fadilat tadi. Ah, dan dan turunlah, turun turun tu sampailah ha, ah, sampailah kepada ha, ah, sampai bila? Ah, sampai tak putu-putu. Ha, ah, sampai hari kiamat. Ah, maksudnya kalau kalau kita tengok sanak-sanak yang zaman sekarang ni sama sanak-sanak hadis ah, kita boleh kata dalam 40. Ha, ah, 40, 30 lebih atau 40 lah. Ha, ah, sekarang ni 40 sebab itulah pentingnya apabila kita melihat, kita tengok guru kita, guru kita tengok guru dia. Guru dia tengok guru dia, tengok-tengok siapa ngelah dia siapa? Ngelah di sahabat. Oh maka ngelah di Nabi SAW. Oh maka kita dapat juga bahagian tu. Sikit pun dah apa dah. Sebab itulah orang kata, kita ni kata tidak soleh dah. Ha, dapat dok ustaz ada, dok ulama dah. Dapat pegang di bucu kain orang soleh dah apa dah. Ha, gitu maknanya. ha. ha. Tapi bukan makna kita pegang waktu masih ada, ada tinggal. Tu tetap ada tinggal. Ha, jangan pegang kau waktu. Ha tu ada benda lah. jangan eh. Ha okay, habis. Kemudian kata musanne wa hifzihi bil bu'di an mujalasati al mahjubina wal iradi an waswasati syayatin. Syada. Syada lagi. Syada. Ha oh, tak boleh. Ha okey habis ah uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa uh, kira ni uh, tak sampai step yang lagi ni uh, tapi boleh berhenti dah situ uh, boleh berhenti dah situ ah ha. uh, jadi berhenti dah uh, kita boleh berhenti situ ah ha. uh, jadi kata musanne wa salah satu cara kita nak menjaga dorongan tadi tu ah uh, uh, ke boleh terus lagi huh? uh, okay. uh, situ, ha okey ah dah berhenti situ